Syarat Majlis Kerajaan Negeri Exco telah buat keputusan pada hari ini dan inilah keputusannya. Kerajaan Negeri Pulau Pinang mengumumkan bayaran RM400 secara one-off kepada mangsa banjir dalam banjir yang paling teruk dalam sejarah negeri Pulau Pinang, di mana mereka yang mengalami kerosakan bagi bangunan atau kenderaan yang dimasuki air akibat tempias taufan Tok Suri pada 15 September 2017 yang lalu, setiap keluarga atau pembilik bangunan hanya boleh mendapat sekali bayaran saja. Perlu ditegaskan bahawa bayaran ini bukanlah satu presiden tetapi adalah one-off berikutan hujan lebat luar biasa akibat tempias besar taufan Tok Suri, yang mana jumlah hujan turun yang direkodkan dalam sehari itu adalah bersamaan dengan sebulan. Pada masa yang sama, buat kali pertamanya juga, paras bertempangan air hitam meningkat begitu mendadak, iaitu 26% dalam tempoh masa sehari daripada jumlah sedia ada, iaitu 74% sebelum 15 September 2017 kepada paras air lebih 100% selepasnya. Seramai 200 buah keluarga yang berdaftar telah dipindahkan ke 11 buah pusat pemindahan Jabatan Kebajikan Masyarakat di seluruh negeri Pulau Pinang untuk tempoh ini. Kesan daripada hujan lebat luar biasa ini turut melanda negeri-negeri jiran yang jauh lebih teruk, tetapi gambaran media berasa nasional seperti biasa memberikan gambaran palsu seakan-akan hanya negeri Pulau Pinang yang banjir. Walau bagaimanapun, kerajaan negeri tidak akan mencari alasan, tidak akan elak, tidak akan sembunyi dan tidak akan lari daripada tugas dan tanggungjawab untuk berdepan dengan masalah banjir serius ini. Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri AMK pagi ini juga telah menerima cadangan ahli Exco Tempatan Banjir Yang Mulia Chow Kon Yap untuk segera menjalankan 33 buah projek-projek kerja kecemasan bagi menggorek dan memperbaiki longkang dan perparitan yang rosak sebanyak kos RM2.5 juta bagi seluruh negeri Pulau Pinang. Ahli Exco dan juga AMK juga telah meluluskan arahan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kepada MBBP dan bermaju untuk memperbaiki tanah runtuh di Taman Setia Green di Sungai Arah, kondominium Green Dame Park di Selok Tembaga di Seri Delima dan Pangsapuri Kainan Puteri Mutiara di Miran Fetis di Tanjung Tokok yang menelan perbelanjaan lebih RM2 juta. Kerajaan negeri telah meluluskan langkah serampan dua mata, iaitu satu, menyiapkan dan meneruskan projek-projek tempatan banjir di bawah kerajaan negeri dan agensinya sebanyak RM405 juta dan mendesak kerajaan persekutuan menjalankan projek tempatan banjir dengan lebih cepat, khususnya projek tempatan banjir bernilai RM1.4 bilion yang diumumkan sebelum ini tetapi hanya RM300 juta yang telah dibelanjakan. Mana perginya baki RM1.1 bilion yang telah hilang itu untuk projek tempatan banjir yang diumumkan oleh kerajaan persekutuan. Perlu dinyatakan bahawa dengan hujan selebat ini akibat tempias besar taufan Tok Suri, apa-apa RTB atau rancangan tempatan banjir yang sudah siap termasuk RTB Sungai Pinang tidak akan menghalang berlakunya banjir, tetapi siapnya RTB ini akan mengurangkan kesan buruk dan negatif banjir ini. Oleh itu, RTB Kerajaan Persekutuan khususnya RTB Sungai Pinang harus dimulakan dengan segera. Bayaran RM400 ini akan diuruskan oleh wakil rakyat, ahli majlis MPP dan MPSP dan ahli JKKK Kerajaan Negeri Pakatan Harapan di bawah seliaan ahli AMK Kebajikan Masyarakat Yang Berhormat Fee Bumpuk. Manakala bagi agensi kerajaan negeri akan diketuai oleh Pegawai Kewangan Negeri Yang Berhormat Dato' Saru Wahia binti Haji Abu. Borang-borang permohonan akan dikeluarkan pada hari Isnin minggu depan, 25 September 2017. Dan ianya harus dipulangkan dalam tempoh sebulan sebelum bayaran RM400 one-off dibuat. Sekian, terima kasih. Ada apa-apa soalan? Kalau tidak, terima kasih. Pada hari Isnin, borang permohonan, saya percaya adun-adun kita akan berlalu padang, terutama dengan kita punya JKK. Dan sekiranya mereka mahu, mereka boleh cari
adu-adu dalam pejabat perkhidmatan kita. Okay. So saya rasa itu saja.